Hi guys, assalamualaikum. Hari ni I nak tudung yang sama sebab hari yang sama Miharu record sebab Miharu nak borak tentang skincare routine. Usually Miharu nak fokus after I shoot, and mungkin Miharu the next time kalau korang request Miharu akan buat what I do for to prep my skin before Miharu makeup untuk video shoot. Tapi sekarang ni Miharu nak cakap after video shoot, tapi ni dah lepas asar, so Miharu dah basuh muka. Tapi nak secara tu, secara macam fokus. So right now Miharu nak tunjuk Miharu buat double cleanse. Apa yang Miharu dah pernah buat, apa yang Miharu dah buat tapi dia bagi not good reaction to Miharu. So korang need to stay tuned so that Miharu boleh show apa yang Miharu buat, sebab Miharu ada total tolak tambah maybe dalam 8-7 steps sebelum tidur. So yeah, let's go. Okay, first of all Miharu akan buat double cleanse. Of course Miharu akan pakai Garnier Micellar Oil Infused cleansing water. Sebab kenapa oil? Sebab Miharu nak try like the way Korea buat, which is oil cleanser lepas tu foam cleanse. So Miharu akan letak dekat sikit, dekat the puff, and then slowly remove it lah. Macam Miharu cakap tadi, Miharu dah basuh muka, tapi Miharu just nak tunjuk what I usually do. Yang bawah mata ni Miharu tak tekan sangat sebab you know that's the most sensitive area dekat muka kita. Okay, so kotor. Walaupun lah Miharu dah cakap, oh kita dah clean kan, but it's still kotor. So using like the other side. Oh, lepas tu kita kat bawah kat sini pun kena. Sebab of course kalau kita nak makeup pun nak kena sama colour, walaupun tak tunjuk leher, but leher perlu. Foundation tadi, sebab Miharu tak suka sangat pakai foundation, but sekarang ni dah jumpa my real tone foundation, so macam seronok. Tapi kena kurangkan sebab Miharu selalu pakai DD cream je. Okay, lepas tu kan dah double cleanse kan, sebab Miharu bila double cleanse, kalau Miharu pakai tangan muka Miharu turun naik merah tau. Sebab tu Miharu pakai yang tu je, Miharu tak fokus sangat dekat tangan sebab nanti muka Miharu merah gila. Miharu, I don't want that. So lepas je dah pakai micellar water, kita pakai Wardah punya cleanser. Here. Cik nak buat juga. So okay, macam ni kan, Miharu akan macam basah muka muka. So I'm going to the toilet untuk basuh. Macam biasa je letak dekat basuh untuk basuh muka. Tapi muka perlu dibasahkan. Sebab tadi Miharu tak pakai banyak sangat minyak kat muka. So it's not macam tak payahlah nak remove minyak. Selalunya kena remove minyak dulu kan. Tak boleh pakai air sebab nanti bercampur. Minyak mana boleh bercampur dengan air kan. Kita belajar dekat sains. So pergi basuh sekejap sebab toilet is not in the room. So I'm going to basuh. Lepas tu kita jumpa balik, okay? Ignore basah-basah ni. Ambil towel kan? Tak tahu. Jangan mengada kau seret. Kejap lagi sekarang berkedut. Awal-awal lah. Jangan bising. Awak punya salah sendiri, okay? Kita kena pack. Tapi janganlah kau tampar menggemu. Slow-slow lah, okay? Laki perempuan sama je. Okay, memanglah orang cakap kedutan tu menunjukkan kita dah berusia, tapi malah if you are like 22 lepas tu korang sini sen by 27 dah ada anak-anak lah macam tu kan. So like come on, jaga muka, sayang muka kita sebab kita tak boleh nak ganti-ganti. Ini je lah muka yang dah diberikan oleh Allah. So macam jaga okay. So lepas tu kita pakai toner pun dari Wardah juga. Ini nak kena keringkan dulu. Nanti dulu yang tu. Toner tadi kita pakai this puff lagi. So dia pakai toner. Toner kat Wardah. Okay, toner ni function dia apa? Satu macam ada satu menyegarkan. Memang selalu untuk menjegarkan muka. Satu lagi macam untuk membersihkan kotoran-kotoran yang degil. Kalau kita rasa dah hilang kan? No, ada certain. Kamu dah pakai toner pun, si boleh nampak lagi kuning-kuning tu tau. Let's me masa korang membasuh muka. Masih tak bersih. So elok ada toner. So toner menolong selain daripada menyegarkan kulit, dia membersihkan. Okay, nampak ada sikit dia. Tak ada kuning-kuning tapi macam sikit-sikit kotoran-kotoran kat tepi-tepi tu. Sebab-sebab jangan lupa Your neck tolonglah Your neck tu untuk mengimbangkan pH level juga untuk yang Wardah ni. Lepas tu dia bersih dan segar. Of course korang akan rasa segar every time pakai toner ni. Muka Miharu lah.
tak tahulah muka korang kan. Okay, lepas tu kita kena pakai essence. So, kejap. So, kita pasal kita pakai essence. Essence pun daripada Wardah. Tapi yang ini dia punya function untuk brighten. Intense brighten essence. Essence ni adalah untuk prepare dia, muka kau untuk dapatkan serum selepas tu. Okay, dia punya essence. Kita pakai essence. Okay, essence ni pun dah nak habis. Sebab bagus gila. Letak kat muka. Tolonglah letak kat neck juga. Okay, help you. Sebab of course macam function yang sama. Masih tetap function yang sama. Lepas tu, kita... Okay, lepas tu essence tu macam biasa Mary cakap, korang kena letak dekat keliling muka kan. Bagi dia meresap tau. Janganlah lepas meresap, sebelum meresap korang dah tampal serum. Anak. Okay, macam biasa your neck. Jangan letak, jangan buat neck after talk please. Dia kena ikut sekalikan dengan muka. Ingat muka, ingat leher, okay? Okay, lepas tu... Allah, muka dah macam apa, sok marah. Okay, lepas tu... bagi dia... Restart lah, okay? Tunggu jap. Thinking about lepas essence, Miharu akan pakai this one. Bio Essence punya... 24K Gold. Plus rose water. Sebab korang perasan kat dalam ni macam ada mas-mas kan. Miharu pakai ni. Miharu ada beli satu lagi iaitu Safi For Youth Radiant Anti-Aging Whitening Essence. I don't care about the whitening. Sebab bagi Miharu, alhamdulillah dah cukup dah ni. Apa lagi nak lagi cerah, nanti melanin level makin rendah. Itulah kau kena pakai sunscreen selalu. But yeah, Miharu kalau pakai ni, kering tau muka Miharu. Mungkin tak sesuai untuk Miharu. Tapi kadang-kadang Miharu letak dekat macam sini macam sikit-sikit lah. Tak nak bagi macam kedutan kan. Okay, Miharu pakai ni. Lepas je essence, Miharu pakai the rose water. Serum. Okay, the next serum, Wardah. Dia adalah facial serum untuk lighten. Okay, aku tak tahu lighten apa. I really want to lighten all the sunspot. Miharu tak ada sunspot sangat tapi ada body Miharu, we have freckles. So, kakak Miharu dapat freckle kat sini. Miharu dapat freckle merata. Kadang-kadang freckle tak nampak pun tapi ada. Kan, kalau macam kau tenung, nampaklah. Okay, satu lagi. Tolonglah motion kat atas eh. Motion untuk apa-apa pemakaian krim. Ke atas macam ni. Okay. So sementara nak tunggu macam serum meresap. Okay, Miharu akan pakai lip balm. Lip balm is my best friend tau. So macam nak pakai lip matte semua kan. Nak lah kena bibir tu tak terkopek-kopek. Baru macam nampak cantik macam tu. Okay. So okay, lepas je sementara meresap tu Miharu nak borak pasal mask. Miharu ada few type of mask yang Miharu pakai. Of course, Miharu ada 3 clay mask. Okay, this one Jane punya tapi Jane bagi Miharu pakai. This is for instantly clear pores and balance and renew skin. Of course, pores lepas pakai foundation ke apa-apa cream ke kita tak nak clog. So, kita pakai this one. Okay, lepas tu Miharu ada 2 Innisfree punya clay mask. Volcano, Jeju punya Volcano punya mask. Okay, this one, this two. So walaupun Miharu banyak macam clay mask kan, Miharu tak pakai selalu. Selalunya Miharu macam rotate between sheet mask sebab Miharu suka pergi beli kat Watson this kind of sheet mask juga. Okay, so macam selalunya selepas pakai foundation Miharu akan pakai sheet mask. Tapi kalau macam dah macam minggu tu Miharu tak pakai tapi Miharu nak macam this one is for calming tau, calming punya muka. Sebab Miharu just because dulu tersalah pakai produk lokal, dia macam menipiskan kulit tau. So macam we really want to jaga, prevent daripada benda tu betul-betul nipis. So kita pakai ni untuk calm our skin. Okay, this one untuk pores juga. Okay, pores. Sebab dulu Miharu problem masalah pores. Sebab apa? Miharu dulu pakai foundation yang banyak. So setelah macam umur 20 dan macam 20 macam ni dot. Miharu pakai clay mask untuk kita unclog pore dan kurangkan pakai foundation. Kita pakai benda-benda yang ringan lah. Macam BB cream, CC cream, DD cream. So Miharu pakai macam tu, okay? Tapi hari ni malam ni Miharu tak pakai apa-apa mask pun sebab semalam dah pakai. So we are not going to membazir. Kita kalau muka pun dah macam meresapkan. Okay, sebelum tu Miharu nak share tips. Pakai odorono atau deodorant pada waktu malam. Sebab
mengikut dermatologi favorite Miaru iaitu Dr. Sandra Lee, dia cakap lebih elok pakai deodorant time malam sebab time kita tidur tu lah badan kita bergerak dan berfunction lah benda-benda ni. Macam contoh macam kita nak kita punya ketiak kan, tak nak hitam, tak nak lah hitam macam tu tau. Tu satu lagi lah Miaru nak pesan dekat perempuan kan, lufa ataupun benda yang macam pink purple yang macam bulat tu kan, selalulah pakai. Walaupun scrub boleh macam dalam seminggu dua kali, tapi lufa tu kalau hari-hari pakai pun tak apa, untuk korang sikitkan daki-daki ni supaya diorang tak duduk lama. Kalau dah lama sangat korang nak suruh dia caw, tak boleh caw. So macam you need to use lufa, lagi-lagi tak pakai sabun tu kan. Ha, tapi janganlah macam tak macam sental macam tu. Sekali-sekali sental tak apa, tapi bila kita mandi macam hari-hari biasa, kita pakai lah macam biasa satu badan, okay? So that jangan bagi daging kita berkampung, okay? Last but not least, moisturizer. Moisturizer ni dah nak habis. So kalau dia kentut dekat Miaru, kau jangan, kita komen kentut. Okay, pakai sikit macam biasa. Neck tu nanti lah Miaru buat kan. Neck tu of course lah afterthought. Jaga afterthought, okay? Ingat muka mesti kena pakai dekat neck, okay? Biasa naik buat naik atas. Kalau kat dahi ni kan, mesti korang macam mana nak datang ni, letas macam ni slow-slow. Separatekan dia, macam ratakan dia, lepas tu buat naik atas. Buat naik atas. Okay. Macam tu, okay? Macam tu, okay? So korang cakap, eh, kasarnya kau dengan muka kau tak ada lacanya. Nampak je macam kasar, tapi tak. Okay, sebab Miaru tahu, kalau bawah mata kita pakai ring finger. Okay, so Miaru akan pakai Haruska. Tapi sekarang tak lah, sebab macam tak nampak kan. Dia sekarang kecil-kecil je. Miaru jenis, alhamdulillah, muka Miaru jenis kalau naik jerawat tu, kadang-kadang dia jerawat tahunan tau. Kadang-kadang sebulan 1 sampai bulan 10 tak ada, bulan 11 je naik. Minta jauh, nak uzbilan mizalik bulan 11, bulan depan dia naik. Tapi selalu macam tu, dalam setahun tu hormon tu mesti akan keluarkan. Melainkan kalau Miaru salah pakai produk, itu dia memang datang tanpa dia minta. Tapi yang ini adalah selalunya untuk kita pudarkan scar-scar jerawat tahunan Miaru. Okay, kadang-kadang kalau dia naik tu, dia naik ham kami kau pak, sampai kan dia macam dah masak tu, betul-betul nampak masak sangat tau. Itulah jerawat tahunan Miaru. Miaru bercukur jenis muka tak selalu naik jerawat, tapi senang kering dan senang muka Miaru senang kering tapi oily juga. Okay, so ya, yeah. Tapi oily tak sangat tau sebenarnya, tapi lebih teruk kering tu. So ya, yeah. Okay, this is not untuk semua orang, okay? Kalau korang ada spoolie ni, okay? Pakai yang spoolie rubber tau. Aku baru tahu Kak Farah cakap pakai spoolie yang ini, spoolie bulu ni, is not good for your eyelash sebenarnya. Pakai untuk yang rubber ni. Lepas tu macam, kau sikat lah sikit bagi dia nampak macam turus. Miaru dah nampak dah. Ada scar kat sini, ada scar jerawat. Nak kena letak kat sini. Okay, sah, sudah. Dan last but not least, Miaru akan pakai dua benda ni. Minyak atar. Miaru pakai kat sini je, sikit je lah, sikit je. Miaru suka minyak atar ni sebab bau dia bau tuberos. Harum sunai malam. Ya, yeah, tapi Maya Karin takkan datang. So Miaru, that's my favourite flower, tuberos. Miaru letak semua dekat sejadah Miaru aku letak. Dekat telekong aku letak. Lepas tu kita pakai ni, Vaseline. Ni dekat tangan, dekat badan of course lah, tapi tak ada lah tunjuk korang kan. So itulah dia skincare Miaru, super. So that's it guys, I hope you guys enjoy. Aku bukanlah professional, tapi saja je nak share untuk lelaki, sebab aku tahu ramai juga lelaki yang tengok. Bukan ramai, lelaki majoriti yang tengok video aku. Tolonglah, walaupun korang lelaki, walaupun korang macam-macam macho, macam-macam brother-brother kan, tapi sunscreen jangan tinggal. Walaupun korang lelaki, macam mana pun matahari kita adalah matahari yang boleh memberikan kita penyakit juga. Macam skin cancer ke, penuaan, sunspot. Kita tak ada benda-benda macam tu. So pakailah sunscreen. Dan kalau orang pakai SPF tinggi macam mana, 60 60 ke 30 SPF ke, korang still kena still top up balik. Sebab apa? Sebab sunscreen ni dia tak boleh nak protect di muka korang sepanjang hari. Okay, seeloknya pakailah yang jenis ringan yang korang boleh top up selepas, macam selepas solat ke apa ke. Lelaki pakai juga, okay? Walaupun korang tak minat sangat skincare, pakailah moisturizer dengan sunscreen. So that's it guys, I hope you guys enjoy it. Take care, be good forever. See you. Assalamualaikum. Bye.